وعلى الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. Wahai kamu orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu mati melainkan kamu mati sebagai seorang Islam. Okay, baik. Alhamdulillah, terima kasih pada moderator kita pada hari ini dalam majlis kita tadabbur Quran kita. InsyaAllah kita akan masuk pada ayat 157. Cuma kita ambil ayat sebelumnya. Apa kata Allah dalam Quran? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Baik, kata Allah, yaitu orang-orang apabila ditimpa musibah maka mengucapkan satu perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab kita tak boleh tafsir 57. Terus kita mengambil ayat sebelumnya. Satu perkataan tentang qalu inna lillah. Di ayat ini Allah Ta'ala mengajar kepada kita mengucapkan satu perkataan. Mungkin dalam hidup kita musibah, ujian tak pernah lagi dalam hidup. Ada saja. Kan, ada kalanya musibah itu datang dalam pelbagai bentuk. Ayat sebelum ini telah kita terangkan. Cuma dalam kehidupan kita sebagai seorang manusia, ujian tu berbeza pada setiap keadaan. Ada mereka diuji dengan anak-anak. Ada mereka diuji dengan suami. Ada mereka diuji dengan isteri. Maka musibah-musibah yang berlaku ini adalah satu ujian. Kerana apa? Kita ini hamba. The word first yang kita nak sebut hari ni, kalau kita hamba, kita selayaknya diuji. Dan kita ternyata termaktub bahawa kita hamba Allah. Cuma hari ni, ayat ni, Allah Ta'ala mengajar kepada kita, orang-orang yang ditimpa musibah, orang-orang apabila ditimpa, maka Allah bagi satu kalimah yang perlu kita sebut, iaitu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tengok apa maksudnya. Di situ, maksud di sini bermaksud dia, kenapa kalimah itu disebut? Untuk menghiburkan, untuk menenangkan, untuk mententeramkan. Kalimah ni, mungkin satu benda yang saya boleh sebut. Mungkin sedikit ulangan previous pada waktu hari itu, lama agaknya dalam 2 minggu yang lalu, kita akan sebut benda ni bukan hanya pada orang yang meninggal. Kita sebut ketika mana orang itu mengalami ujian dan musibah. Sebagai contoh, jatuh. Cawan kita jatuh pecah, dipecahkan oleh anak kita. Maka kita akan sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kalau contoh, kita masak, tiba-tiba hangus. Ya, bondenon, mungkin ada pengalaman. Tengah-tengah goreng ikan, terlupa. Tengah goreng ikan. Galik sangat tu. Sebab galik sangat. Sebab galik sangat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada mereka yang tengah gosok baju. Kan? Tiba-tiba time gosok baju terlupa pula. Sedangkan setrika tu terlupa ditutup. Maka baju tu bukan baju biasa, baju raya. Hak gosok tu malam raya. Selamat ada jalan Tunku Abdul Rahman. Bolehlah pergi beli malam. Sebab tutup pukul 3-4 pagi. Pergilah cari baju raya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka tuan-tuan, kenapa kita sebut?
Sebab kita ni berhak menerima sesuatu ujian. Dan berhak kita saat menerima ujian itu bersangka baik di atas apa yang Allah Ta'ala takdirkan pada kita. Apa yang telah terjadi, the word is important is qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mesti sebut. Sebab Allah mengatakan sebutlah, ucaplah. Makna di sini kita ucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, kita mesti bersangka baik. Kenapa Allah tiba-tiba jadikan sebegini? Kadang ada benda yang kita tak suka. Tetapi ada benda yang kita suka. Ada benda yang kita suka tak dapat. Ada benda yang kita tak suka tak dapat. Dan kita akan tanya, ya Allah, apa dosa aku? Apa dosa aku? Tengok, the word. Saya suka sebut. Nabi SAW sebut tidaklah sesuatu menimpa musibah ataupun ujian, melainkan ia dapat menghapuskan dosa-dosa kita. Tengok, bila kita ditimpa musibah, the word yang patut selalu orang keluar, dia akan kata, ya Allah, apa dosa aku? Apa dosa aku? Contoh, kita tengah lalu, tiba-tiba jatuh tai burung kat baju kita. Kita nak pergi kenduri ni. Apa dosa aku? Apa dosa aku? Kita akan sebut, apa dosa aku ya Allah? Apa dosa aku ya Allah? Different pada hari itu, sepanjang hari itu, kita jaga sungguh hari itu dengan kebaikan. So, bila berlaku, insya-Allah tidak akan berlaku sesuatu yang tidak diingini. Sebab kita buat baik. Sebab tu antara punca ujian datang kepada kita adalah satu cara Allah Ta'ala nak hapuskan dosa-dosa kita. Minta maaf ya mak-mak yang dikasihi oleh Allah Ta'ala. Mungkin kadang-kadang kita selalu sebut, ya Allah, Ustaz, kenapa anak saya macam ni? Ustaz, kenapa anak saya macam ni? Ada kalanya kita jangan melihat kita pada hari ini. Kita kena back to back. Balik dan berbalik. Zaman-zaman kita dahulu. Kita macam mana? Kadang-kadang kita tengok anak kita cakap tak baik dengan kita. Kadang berkasar dengan kita. Sebab tu back to back. Maksudnya balik dan balik semula pada kisah silam kita. Kadang kita tengok, kenapa anak aku macam ni? Cuba tengok balik. Dulu kita dengan mak kita macam mana? Sebab itu apa yang berlaku, hidup ni umpama roda. Sebab itu dalam kehidupan kita, kenapa kita kena jadi baik? Supaya pengakhiran kita, perjalanan kita, keturunan kita, kehidupan kita yang akan datang, semua benda-benda yang baik. Ini kita nak sebut. Sebab tu, hari ni orang yang menjaga salat, orang yang menjaga aurat, orang yang menjaga hukum hakam yang baik, dan mengelak pada perkara-perkara yang mungkar, ia satu benda yang sangat-sangat jelas bagus. Hak-hak ni saya sebut ni, buat rahmati Allah. Sebab tu hari ni, apa-apa yang berlaku, jangan menuding kepada orang lain. Melihat pada diri sendiri. Contoh, pada musibah, contoh yang berlaku di antara suami dan isteri. Dia kata, kenapa ya Allah isteri aku begini? Jangan terlalu melihat kepada kesalahan isteri. Melihat kepada kita. Mungkin kita suami tidak menjaga hubungan dengan Allah Ta'ala. Mungkin kita suami melanggar sesuatu yang Allah Ta'ala tak suka. Maka diberikan satu musibah ataupun ujian melalui isteri. Supaya kita mengenal apakah yang kita lakukan suatu sebelum kejadian tersebut. Sebab tu bila seorang suami melakukan sesuatu tak baik dan isteri dia kata, ya Allah, apa dosa aku? Mungkin ada kalanya kita terlepas pandang. Maka apa yang kita boleh buat? Sebut qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua bersangka baik. Yang ketiga taubat. Sungguh-sungguh taubat. Tak solat sunat pun tak apa. Yang penting istighfar, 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 istighfar. Yang keempat apa dia? Sentiasa melazimi dengan solat sunat hajat 2 rakaat. Kerana apa? Bila Allah Ta'ala bagi musibah ataupun ujian, maka Allah Ta'ala juga yang akan bagi penyelesaian. Antara sunnah Nabi SAW, bila ditimpa sesuatu dan perlukan hajat, perlukan penyelesaian bagi masalah, maka sesuatu itu hendaklah kita lakukan sebaik-baiknya dengan solat hajat 2 rakaat dan kita berdoa kepada Allah. Ini cara Nabi ketika mana kita ditimpa musibah, sewaktu kita dibuat perkara-perkara seperti ini, maka insya-Allah Allah Ta'ala akan bantu kita. Yang kelima apa tuan-tuan rahmati Allah, pastikan diri kita berada di dalam keadaan sifat sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Sabar. Sabar ni kena ada. Kalau tak ada sabar,
musibah tadi akan menjadi satu negatif bagi kita. Mesti ada sabar, mesti ada sabar. Sabar sangka baik tak jauh. Sebab tu saya kata tadi yang pertama inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Yang kedua sangka baik. Yang ketiga kita kena banyak taubat. Yang keempat kita selalu banyak kita kena salat hajat. Yang kelima kita kena banyak sabar. Tips untuk kita hadapi ujian yang ada dalam kehidupan kita. Hari ini kita tak tahu ujian kita macam mana. Tapi setiap hari kita kena ingat ujian itu akan datang. Walaupun ujian itu berupa satu kenikmatan. Walaupun ujian itu datang sebagai satu kebahagiaan. Semua itu qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sebab itu tetapi bila didatangi dengan kenikmatan, kita sebutlah alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Tapi bila datang musibah, Allah mengajar kepada kita satu word, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hari ini mak tulis kan antara doa yang diajarkan oleh Nabi SAW ketika mana ditimpa musibah. Apa dia? Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minhu. Boleh. Mak dapat? Okey, saya sebut dalam bahasa Arab dia. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minhu. Ya Allah, berilah pahala kepadaku kerana musibah yang menimpaku ini, gantilah dengan lebih baik, yang lebih baik dengannya. Boleh. Seorang boleh tulis ya. Dalam bahasa Melayu lah. Kalau tak boleh dalam bahasa Arab, tulis bahasa Melayu. Ya Allah, berilah pahala kepadaku kerana musibah yang menimpaku ini. Dan gantilah dengan yang lebih baik dengannya. Tapi sebelum membaca doa ini, hendaklah kita membaca Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Selesai. Okey, baik. Okey, kita masuk pada ayat 157. Sekejap sangat, masa dah 8.50 dah. Tak rasa. Dan rahmat Allah. Baik. Apa kata Allah? Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka itulah yang mendapat keberkatan yang sempurna dan rahmat dari Rabb mereka. Dua benda tadi. Ya, pada ayat 156 Allah Ta'ala sebut, dan sungguh kami berikan cobaan kepadamu dengan sedikit kelaparan, kekurangan harta jiwa. Kemudian Allah suruh kita jadi orang yang sabar. Kemudian Allah ajar kepada kita, kalau kita ditimpa musibah tersebut, ucapkanlah kalimah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mereka-mereka yang sabar, mereka-mereka yang mengucapkan kalimah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un, kata Allah, mereka itulah yang mendapat keberkatan yang sempurna dan rahmat dari Rabbnya. Asbab dua benda. Diuji sabar, diuji mengucapkan kalimah inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Baik, tuan-tuan dan dirahmati Allah. Tengok, disebutkan pada ayat tersebut, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Imam Ahmad rahimallahu taala riwayatkan daripada Fatimah binti Husain dari bapaknya Husain bin Ali, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, "Ma min muslimin wala muslimati yusabu musibah fayazkuruha wa in qala ahduha wa qala ubadah qaduma ahduha fayusdisu li zalika istirja'a ila jaddadallahu lahu an zalika fa'atahu masla ajriha yauma usibu." Disebutkan tidak ada seorang muslim dan muslimah pun yang ditimpa musibah lalu ia teringat dengannya meskipun masanya telah berlalu lama. Ubadah berkata, meskipun waktunya sudah lama ia mengucapkan istirja kerananya. Dia teringat. Bukannya maknanya musibah ni benda yang berlaku. Kadang ujian-ujian dahulu. Dulu-dulu kan kita susah. Dulu-dulu kan kita tak senang. Kita diuji. Maka kita bila teringat saja kita sebut qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka melainkan Allah akan memperbaharui nilai musibah tersebut lalu memberi pahala seperti pahala musibah tersebut pada saat menimpanya. Ada satu benda yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun musibah itu dah lama berlaku. Mungkin bonda non sendiri ada musibah-musibah yang kita takkan lupa. Mungkin kereta terlanggar,
Kan, mungkin bonda-bonda semua berada dalam ni. Mungkin ada kereta dilanggar, mungkin ada hilang emas. Baru-baru ni ada satu makcik tu dalam kuliah Doha Muslimat saya. Dia cerita, Ustaz, saya tengah kemah-kemah rumah. Tiba-tiba saya terbuang emas saya. Banyak juga Ustaz. Dia kata ada gelang, ada emas, ada cincin. Maka Ustaz, sampai sekarang saya tak boleh lupa. Macam mana Ustaz? Saya kata apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walaupun benda tu dah lama berlaku, tapi kita memperbaharui bagi nilai musibah tersebut, kita masih dapat pahala. Sebab tu kalau ibu-ibu teringat musibah-musibah yang melanda, ucaplah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Supaya apa? Supaya kita perbaharui nilai musibah tersebut, maka kita akan dapat pahala musibah tersebut walaupun ia sudah lama berlaku. Inilah kalimah istirja' yang perlu kita gunakan. Kadang-kadang kita teringat apa yang berlaku. Aku ingat dulu. Sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ustaz, saya ingat dulu Ustaz, saya susah, saya kena ujian macam-macam, duit tak ada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walaupun dulu, tetapi kita dapat pahala musibah tersebut seperti mana musibah itu baru berlaku kepada kita. Cuma ganjaran-ganjaran bagi orang yang sentiasa sabar dengan apa yang berlaku. Yang pertama, Allah memberikan kepadanya keberkatan yang sempurna. Yang kedua, mereka mendapat rahmat daripada Allah. Yang ketiga, mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kelebihan yang perlu ada kepada mereka-mereka yang sabar ditimpa ujian, dan pada masa yang sama mereka redha, mengajak diri mereka tenang. Mereka berajak diri kita sabar dengan kehidupan. Kenapa? Tuan yang dirahmati Allah. Sebab perkara ini adalah satu benda yang perlu ada dalam hidup kita. Tuan-tuan bayangkan, setelah Allah menguji kita, kita sabar. Setelah ditimpa ujian, Allah ajarkan kita satu perkataan. Kemudian Allah beri jaminan, mereka-mereka yang ditimpa tadi dengan kesabaran, bahkan dia mengucapkan istirja, maka mereka itu mendapat keberkatan sempurna dan rahmat daripada Allah. Dan mereka itulah orang-orang yang mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Reward dalam diri kita, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Apa yang saya nak sebut hari ini? Kita di zaman diuji. Betul ibu-ibu, saya boleh sebut. Kita diuji daripada banyak sudut. Ada kalanya ujian itu daripada semua sudut. Ada depan, ada belakang, ada kanan, ada kiri. Kadang ujian tu tak jauh, dekat saja. Mungkin dalam circle keluarga kita. Mungkin ujian tu tak jauh. Mungkin dalam sekeliling saudara mara kita. Ujian tu tak jauh. Ada kalanya selangkah seketika keluar, kita telah menerima ujian. Sebab itu hari ini Aiban dirahmati Allah. Nah, saya sebut dalam satu riwayat. Dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Tengok. Ibnu Majah juga meriwayatkan hadis semisal di dalam sunannya dari Fatimah binti Husain dan dirahmati Allah. Dari Fatimah binti Husain, Imam Ahmad berkata, dari Abu Sinan, ia berkata, saya pernah mengkuburkan anak saya. Ketika saya benar-benar masih di dalam liang lahat, tiba-tiba Abu Talhah Al-Qawlani menuntun tanganku dan menarikku ke atas. Dan dia berkata kepadaku, maukah kamu aku beri kabar gembira? Aku menjawab, ini pada ayat 157 ya. Aku menjawab, mau. Abu Talhah berkata, daripada Abu Musa ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Maknanya kita kuburkan. Kisah ni adalah disebutkan oleh Abu Sinan. Dia kuburkan anaknya, menguburkan anak kecil. Ibu-ibu, mungkin hari ni kita dah tengok viral di Facebook, kita tengok viral di Instagram, yang mana-mana ibu dan ayahnya mengucup anak kecilnya. Ibu bayangkan, saya sendiri duk tengok satu video yang hari-hari dirakam, setiap hari anak dia peluk dia. Setiap hari anak dia cium dia. Disimpan memori tu. Ibu-ibu, hari ni, saya suka sebut, mungkin ada orang marah. Dia kata, Ustaz, hari ni bila peluk nak rakam, bila makan nak rakam, bila duduk dalam kereta nak rakam, kat mana-mana semua orang nak takat gambar. Ibu-ibu, mungkin hari ni bagi kita benda tu macam
annoying. Boleh saya sebut Si nak rakam, asyik-asyik nak rakam. Peluk pun nak rakam. Pergi sekolah salam pun nak rakam. Semua momen-momen tu akan kita imbas saat orang itu telah tiada lagi. Kan? Lagi-lagi momen-momen dengan anak-anak kita. Semalam saya baru tengok satu video Palestin. Seorang atuk tu, dia sangat sayang kat cucu dia. Hari-hari dia cium. Bayangkan, cucu dia tu gambar waktu video, ada gambar senyuman cucu dia. Ibu-ibu agak-agak lah hari ini kan. Kita pun ada cucu lah. Kita ada anak kan. Tapi hari tu anak tu kita cium. Dia tak balas ciuman kita. Cuba ibu-ibu bayangkan. Hari ni kan kita ada cucu, kita ada anak. Anak tu kita hari-hari peluk. Tapi kali terakhir dia peluk adalah untuk apa? Untuk anak dia tu kembali kepada Allah. Dia cium mata, dia cium pipi dia main, dia gurau-gurau tapi budak tu tak gelak. Tapi hari-hari ni ibu-ibu pernah tak fikir satu hari nanti kita main dengan anak kita gelak. Satu hari nanti kita main dengan cucu kita lari. Tapi satu hari mana tahu kita na'uzubillah min zalik, kita tak minta Allah uji kita. Saat kita main dengan dia tak gelak. Saat kita kejar, dia tak lari. Menandakan kita kena ingat, dia tak ada lagi kat dunia. Sebab tu momen-momen yang ada ni, walaupun kita kata ustaz kena rakam ke, ustaz kena tangkaplah. Layankan saja. Sebab momen-momen ini akan menjadi momen yang indah suatu hari nanti bila kita telah meninggal dunia. Memang kita nampak benda tu macam, tak best je. Tapi momen tu lah yang akan ingat, yang akan mengeluarkan air mata kita bila kita meninggal. Sebab kisah ni, dia kuburkan anaknya. Nabi SAW, sewaktu hidup Nabi, kebanyakan anak-anak Nabi meninggal seusia Nabi hidup lagi. Kecuali Fatimah Az-Zahra. Kebanyakan anak-anak Nabi wafat. Kan, hari ni saya suka sebut. Kan mereka-mereka yang diuji dengan anak-anak kecil, tak semua teruji. Tetapi ada mereka yang diuji. Mungkin hari ini bukan kita. Mungkin hari ini bukan adik-beradik kita. Mungkin ada anak-anak ataupun saudara mara kita teruji dengan anak kecil yang meninggal dunia. Kita tak ada. Kita alhamdulillah anak kita membesar dengan baik. Kita tak merasai macam mana kehilangan anak kecil. Sebab tu pesan saya satu. Hari ni hak duk tengok video ni. Siapa yang ada anak kecil, walaupun ada kala sifatnya menyebabkan kita marah, jangan terlalu marah. Sebab besok tak ada kita yang paling sedih. Lepas tu kalau kita ada anak-anak, kadang-kadang anak-anak ni buat perangai. Bukan makna kita tak boleh marah, tak boleh tegur-tegur lah. Tapi tegur tu biarlah berhemah. Jangan sampai dia benci kat kita. Selagi kita nak mati, bayangkan kalau kita mati dalam keadaan anak kita benci pada kita. Apa agak-agak terjadi? Na'uzubillah min zalik. Kan tuan-tuan yang hadirin rahmati Allah SWT. Jelas lah ibu-ibu. Maka di sini, nanti kita buka soalan. InsyaAllah. Dia sebab apa? Saya pernah mengkuburkan anak saya ketika saya benar-benar masih di dalam liang kubur. Tiba-tiba Abu Talhah Al-Qanani menunturkan tanganku dan menarikku ke atas. Dan dia berkata padaku, maukah kamu aku beri khabar gembira? Aku menjawab, mau. Abu Talhah berkata daripada Nabi SAW, Rasulullah SAW bersabda, Allah Ta'ala berfirman, di kematian anak, ya malakal mauti fababta walada andi, qala na'am. Qala qababta qurrata a'inihi wa samarata fu'adih. Qala na'am. Qala fama qal. Qala hamidaka wastarja'. Qala ibnu lahu baitan fil jannah wa sammuhu baital hamdi. Wahai malaikat maut, apakah kamu mencabut nyawa dari anak dari hamba-Ku? Malaikat maut menjawab, ya. Allah bertanya lagi, apakah kamu telah mencabut nyawa penyejuk mata dan buah hatinya? Malaikat maut jawab, ya. Dicabut nyawa. Tuan rahmat ya Allah. Wahai malaikat maut, Allah Ta'ala tanya pada malaikat maut. Allah Ta'ala berfirman, ya malakal mauti fababta walada abdi. Dia tanya, wahai malaikat maut, hang cabut nyawa anak dari hamba-Ku. Hang ni maksud dia bahasa Kedah. Tapi Allah Ta'ala tak sebut hang. No? Dia kata, wahai malaikat maut, apakah kamu mencabut nyawa anak dari hamba-Ku? Malaikat jawab, ya. Wahai malaikat maut, apakah kamu telah mencabut nyawa penyejuk mata dan buah hatinya? Kamu cabut nyawa anaknya, hak penyejuk matinya, hak matanya dan buah hatinya? Malaikat maut menjawab, benar. Allah Ta'ala bertanya lagi,
Apakah ia mengucapkan? Malaikat maut menjawab, ia memuji dan beristirja. Allah Ta'ala tanya, lalu mereka-mereka yang kau ambil anaknya nyawa, kau ambil penyejuk matanya, apa yang mereka lakukan? Mereka puji. Mereka memujimu, ya Allah. Alhamdulillah. Subhanallah. Allahu Akbar. Dia puji kamu. Lalu dia menyebutkan, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Allah Ta'ala berfirman kepada mereka-mereka yang sabar saat ditimpa musibah. Mereka-mereka yang dipuji. Lalu dia menyebutkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Maka kata Allah, buatkanlah untuknya sebuah rumah di dalam syurga dan namakanlah dengan Baitul Hamdi, rumah pujian. Nampak? Ibu-ibu yang dirahmati Allah. Saat malaikat maut tanya, mereka-mereka itu jawab apa? Mereka-mereka itu buat apa setelah kau cabut nyawa anak mereka? Mereka sebut, mereka puji mereka. Kata malaikat maut, hamidaka wastarja. Mereka memujimu ya Allah dan mereka istirja. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Apa kata Allah? Ibnu lahu baitan fil jannah wasammuhu baital hamdi. Katanya apa? Buatkanlah untuknya sebuah rumah di dalam syurga dan namakanlah dengan Baitul Hamdi, iaitu rumah pujian. Mereka-mereka yang puji Allah dalam keadaan musibah, mereka-mereka yang mengucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un ketika mana ditimpa musibah, kata Allah, buatkanlah rumah dalam syurga dan namakan rumah itu Baitul Hamdi. Mereka dapat rumah, nama rumah tersebut Baitul Hamdi. Asbab mendapat keberkatan, asbab mendapat rahmat, asbab daripada sabar itu mereka mendapat petunjuk yang baik daripada Allah. Maka Allah bina satu rumah dalam syurga namanya Baitul Hamdi. Beliau, Imam Ahmad juga meriwayatkan hadis ini dari Ali bin Ishaq, dari Abdullah bin Mubarak dan selanjutnya seperti itu juga diriwayatkan oleh At-Tirmizi dalam beberapa riwayat yang lain. Maka hari ini satu kegembiraan yang kita belajar. Ya Allah, rupanya musibah ni seronok. Sebenarnya kalau kita faham, kalau kita amati, kalau kita fahami daripada sudut agama, ada mereka yang ditimpa musibah, mereka depres. Ada mereka di antara ditimpa musibah, mereka kena anxiety disorder. Ada mereka-mereka ditimpa musibah, mereka terjun daripada bangunan. Ada mereka-mereka yang ditimpa dengan kemurungan, ada mereka yang ditimpa musibah murung, ada mereka yang ditimpa musibah bunuh diri, ada lalu makan racun. Tapi Allah mengajarkan satu word dalam ayat ini, kamu puji aku, kamu ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka ada satunya syurga dibuatkan, ada rumah dalam syurga dibuatkan bagi kamu, namanya Baitul Hamdi. Maka kalau kamu ingkar dan marah atas perkara yang berlaku, malah kamu tidak memuji Allah, maka kamu tak sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un, bagaimana kamu nak mendapat apa yang Allah Ta'ala sebut? Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka-mereka yang sabar, yang mengucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un, mesti dapat tiga perkara. Keberkatan, rahmat dan juga petunjuk. Tapi mereka-mereka yang marah, ada mereka yang marah lalu mencederakan diri mereka. Kenapa aku? Kenapa aku? Kenapa aku? Ada di kalangan mereka tak mau mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka mereka ini di kalangan mereka-mereka yang tidak redha apa yang telah ditentukan oleh Allah. Mudah-mudahan hari ini kalau kita diuji, Allah Ta'ala memberikan kepada kita Baitul Hamdi dengan asbab memuji saat kesukaran, memuji saat diuji, malah ucapan yang disebutkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un memberikan satu gambaran yang hebat dibina syurga bagi kita, iaitu Baitul Hamdi. Maka hari ini saya nak buka minda kita. Hari ini saya nak kita buka, celakkan mata kita. Rupanya musibah ini satu benda hikmah yang besar Allah sediakan bagi kita untuk semua umat hamba-hambanya di dunia ini, asalkan selagi mana ia sabar, selagi mana ia sangka baik, selagi mana ia bertabat, selagi ia memohon hajat, selagi mana dia beristirja, menyebutkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hari ini bagaimana saat kita menerima musibah? Bagaimana keadaan hati kita menerima musibah? Bagaimanakah tindak tanduk kita di saat menerima musibah? Ini jawabnya, kata Allah, puji aku dan ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku bagi dia rumah di dalam syurga. Masya Allah, tabarakallah. Ini hebatnya hikmah diuji. Sebab itu kata guru kami, seandainya
kita mengetahui apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita setelah berlakunya musibah, kemudian kita sabar, nescaya kita akan minta hari-hari untuk ada musibah. Ternyata kalau kita tahu setiap ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ini, ada satu benda hikmah yang besar yang akan Allah Ta'ala berikan kepada kita. Ternyata hari-hari kita akan minta, ya Allah bagi aku ujian, ya Allah bagi aku musibah, supaya aku boleh sabar, supaya aku boleh puji, supaya aku boleh istirja. Mudah-mudahan aku dapat rumah di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hari ini kalau diuji, rasa syukur. Hari ini kalau diuji, rasa Alhamdulillah. Sebab setiap ujian ada hikmah yang besar menanti kita ketika mana di mahsyar, ketika mana di akhirat, ketika mana di dalam surga. Beruntunglah ujian-ujian yang menimpa kepada kita. Alhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allahu akbar. Qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Jangan sedih. Jangan ratap lama-lama. Ya Allah, kenapa? Ustaz, hari ini saya dibuang kerja. Jangan diratap. Qala rabbikum ud'uni astajib lakum. Doalah kepadaku, akan ku perkenankan. Ustaz, hari ini Ustaz saya dibuang kerja. Sabar. Ada yang menentukan. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Sebab tu hari ini bunda-bunda semua, ayah-ayah, abang-abang, bila ditimpa musibah, Allah nak bagi sesuatu yang baik untuk kita. Bila Allah Ta'ala mengambil sesuatu daripada kita, maka Allah Ta'ala nak bagi sesuatu kepada kita. Jangan sedih lama-lama, teruskan menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini adalah sebahagian tafsir yang disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir daripada ayat 155 sampai ayat 157. Maka beberapa ujian yang menimpa kita, jangan bersedih, jangan depres, jangan tertekan. Sebab sifat ujian ini sementara. Sebab dia ada di dunia. Setiap apa yang berada di dunia ini adalah sementara. Tidak kekal. Yang kekal itu di syurga kelak. Yang kekal itu di akhirat kelak. Yang abadi. Di dunia ini tak kekal. Hari ini mungkin hari ini ditimpa. Besok mungkin selesai. Hari ini dikejar dengan berbagai ujian. Besok selesai ujian. Allah bagi ujian. Allah juga bagi penyelesaian. Sebab itu kita jangan lupa. Kita manusia serta bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Senang kamu, bersyukur kepada Allah. Susah kamu, minta tolong kepada Allah. Dalam segala kehidupan kita, semua daripada Allah yang datang memberikan sebaik-baiknya kepada kita. Masya Allah, tabarakallah. Suatu hari ini saya nak kita semua bila datang musibah tersenyum. Hari ini kita nak bila datang saja ujian kita redha. Hari ini bila datang saja ujian kita sabar. Bahkan kita rasa macam, ya Allah, apa ya Allah Ta'ala nak bagi kat kita? Hari ini ya Allah, kalau hari ini ditimpa ujian, ya Allah, sebenarnya apa Allah Ta'ala nak bagi pada kita? Kita terfikir sampai bila-bila dok pening, dok fikir, ya Allah, apa Allah Ta'ala nak bagi ni? Rasa macam excited bila Allah Ta'ala beri musibah. Ni saya tak tipu Dalam diri saya pun berlaku banyak ibu-ibu. Ya? Tapi bila Allah Ta'ala bagi, ya Allah, rupanya ni kau nak bagi. Kan kita biasa macam tu. Rupanya Allah ambil sesuatu, Allah timpakan sesuatu. Lepas tu pada masa yang akan datang, tiba-tiba Allah Ta'ala bagi kepada kita sesuatu yang, kenapa tiba-tiba macam datang segelubuk? Rupanya setelah kita berjaya melalui ujian. Ujian, kita berjaya menunggu sebagai satu benda yang besar untuk kita. Tapi kalau kita tak berjaya, alangkah ruginya kita. Sebab itu hari ini ibu-ibu, mudah-mudahan datang musibah, mudah-mudahan datang ujian, kita hadapi dengan keyakinan Allah bantu kita. Dan kita yakin bila kita sabar, kita jari dalam penyelesaian dan sentiasa mengungkapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mudah-mudahan kita sentiasa bersama dengan Allah. La tahzan innallaha ma'ana. Biasa perkataan itu, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan sedih. Allah akan ada. Hari ini mungkin makan sikit, besok makan banyak. Mungkin hari ini macam berniaga. Ada orang berniaga, hari ini sikit, besok banyak. Ada banyak, ada sikit. Ada sikit, ada banyak. Allah yang menentukan, tetapi mesti dengan ilmu berniaga. Baru betul. InsyaAllah. Wallahu'alam. Mudah-mudahan mungkin kita boleh buka soalan dalam berapa ada 15 minit begitu. Ya, boleh Ustaz. Ada yang nak bertanya, kita bolehlah buka soalan sebarangkali musykilan ada atau pada yang tak faham untuk bertanya. Dipersilakan.
Ada soalan? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Silakan. Tadi yang Ustaz kata yang kalau macam musibah tu dah lama, katalah dah bertahun-tahun dulu pun kita masih macam saya tak berapa jelas yang kata perbarui apa tu? Kata boleh sebut lagi innalillahi wa inna ilaihi raji'un tu. Ya. Boleh Ustaz bagi pencerahan sekali lagi Ustaz? Baik. Oh, dalam bab tu baik, terima kasih. Dalam satu riwayat Imam Ahmad rahimahullah taala berkata, diriwayatkan dari Fatimah binti Husain dari bapaknya Husain bin Ali dari Nabi SAW, beliau bersabda, ma min muslimin wala muslimat yusabu bimusibah fayazkuruha wa in tala ahduha wa qala ubadah qaduma ahduha fayuhdisu li zalika istirja'a illa jaddadallahu lahu an zalika fa'atahu masla ajriha yawma usibah. Tengok apa kata Nabi SAW, tidak ada seorang muslim dan muslimah, muslim merujuk pada lelaki, muslimah merujuk pada perempuan, yang ditimpa musibah lalu ia teringat dengannya meskipun masanya telah berlalu lama. Yang dia dah ditimpa musibah tapi dah lama dah, tapi diingat tak ingat. Ubadah berkata meskipun waktunya sudah lama lalu ia mengucapkan istirja karenanya. Maksudnya walaupun dah lama tiba-tiba diteringat, walaupun dah lama ia satu ujian, dan kemudian disebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia teringat, dia macam bunda hayati. Apa musibah bunda yang dulu-dulu boleh ingat? Contohnya pernah aksiden. Yes, kita teringat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lama tak? Lama. Kita teringat. Walaupun tempoh yang lama. Kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu dia mengucapkan istirja. Istirja ni yang saya sebut tadi lah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Melainkan Allah akan memperbarui baginya nilai musibah tersebut. Walaupun musibah itu dah lama. Memperbaruinya maksudnya seolah-olah benda itu baru berlaku, lalu memberinya pahala seperti pahala musibah tersebut pada saat menimpanya. Allah jadikan pahala walaupun musibah itu dah lama berlalu. Seolah-olah baru saja tertimpa musibah tersebut. Wallahu a'lam. Jelas sebenarnya ni? Jelas. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Baik. InsyaAllah. Sebab tu mungkin apa yang saya sebut tu dah mungkin jelas kot benda non. Sebab tu tidak ada soalan. Ya, kan. Jelas tu. Tapi apa yang saya dapat sharekan lah. Sebab kita tafsir kita 157 ni selesai dah. Cuma dalam hidup kita, kadang-kadang kita tak ada ujian. Tetapi kita tengok mereka yang teruji. Contoh, ya. Kita tengok jiran sebelah kita tak makan. Ujian buat dia bukan bermakna kita terlepas ujian. Faham maksud saya? Kadang kita tengok jiran sebelah kita lapar, tak ada makanan. So kita pun fikir seolah-olah kita tak kena ujian. Sebenarnya ujian bagi kita juga. Faham? Sebenarnya ujian kena Ustaz. Ujian. Sebab apa? Nabi sebut tidak sempurna iman seseorang itu jirannya berada dalam kelaparan sedangkan dia berada dalam kekenyangan. Itu ujian. Sebenarnya. Seolah-olah kita kata kita tak ditipu. Tak, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kita tengok di Palestin, sebenarnya ujian buat kita. Kenapa saya sebut ujian buat kita? Sebab hari ni, tuan-tuan tengok, masjid-masjid di sana dirobohkan. Dibom. Sedangkan kita di Malaysia ni, masjid penuh. Surau tak payah sebut lah. Kan? Tapi berapa ramai orang yang sudi merajinkan dirinya untuk datang ke masjid untuk solat. Agak-agak ujian tu pada siapa sebenarnya? Ibu-ibu, cuba bayangkan. Mereka-mereka di Palestin hari ini nak makan terpaksa kelaparan. Sebabkan tiada bekalan makanan yang dapat disampaikan. Di situ.
Hari ini kita makan, tapi kita boleh membuang. Agak-agak siapa yang teruji sebenarnya? Hari ini ibu-ibu, mereka-mereka dalam keadaan perang, mulut mereka sentiasa bertasbih, sentiasa membaca Quran, sentiasa menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita ni serba-serbi cukup. Agak-agak berapa kali kita zikir pada Allah Ta'ala? Agak-agak berapa kali kita buka Quran, kita baca? Sebenarnya siapa yang teruji? Kadang-kadang ujian tu tak nampak kat kita. Tapi sebenarnya kita sedang diuji. Orang Palestin makannya susah. Tapi hari ini kita makan buang-buang. Orang Palestin tidurnya tak nyenyak. Tetapi hari ini kita tidur nyenyak sampai subuh kita tinggal. Orang Palestin hafiz Quran walaupun keadaan serba-serbi kekurangan. Kita Quran pun tak baca, apatah lagi hafal. Yang teruji sebenarnya kita. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Banyak sebenarnya nikmat yang Allah Ta'ala berikan pada kita dustakan. Hari ini ramai orang sihat, tetapi dia tak gunakan sihat itu untuk agama. Tetapi dia cuma mencari dunia. Adakah kita tidak teruji? Kita teruji. Sebab kita selalu memikirkan bila usia dah tua baru kita nak ke masjid. Kita yang teruji. Hari ini tuan-tuan, ramai orang yang mampu melakukan apa-apa sahaja siang dan malam. Tapi tak ramai yang mampu mempelajari ilmu agama siang dan malam. Dan bahkan hari ini ramai ada masa untuk keluarga. Hari ini ada ramai masa untuk anak-anak. Tapi ada hari ini ramai masa untuk kawan-kawan. Hari ini ada orang ramai ada masa untuk shopping. Untuk bawa anak jalan-jalan. Tetapi tak ada ramai orang tak ada masa untuk Allah Ta'ala. Hari ini kadang-kadang kita fikir benda ni, rasa macam, itulah saya sebut. Sebenarnya kita yang teruji, bukan mereka. Patutnya kita kalau ingat balik nikmat Allah bagi dengan nikmat yang telah diambil daripada orang Palestin, patut kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab banyak nikmat yang kita dustakan. Hari ni patut kita fikir benda tu, mak. Ibu-ibu semua. Tengok anak-anak kita. Kan? Anak-anak kita hari ni alhamdulillah boleh main, boleh lompat, boleh kejar, boleh naik bisikal, boleh naik motor. Tapi ingat tak dia untuk salat? Ingat tak dia untuk baca Quran? Sebenarnya kita sedang teruji. Walaupun mereka-mereka itu teruji, agak-agaknya bonda. Anak-anak mereka semua hafiz Quran. Tuan-tuan, anak-anak mereka semua dekat dengan Quran. Anak-anak mereka itu mati syahid di jalan Allah. Tapi hari ini sebenarnya kita yang banyak teruji. Ibu-ibu bayangkan hari ini kita tengok saudara-saudara kita hampir 14,000 lebih telah terkorban. Tapi hari ini sanggup lagi kita duduk dalam satu konsert yang menyanyi, yang berhibur. Seolah-olah kita tiada perasaan sedikit pun kepada saudara-saudara kita yang meninggal di Palestin. Bagaimana kita boleh berhibur? Bayangkan ibu-ibu, jiran 2 selang rumah pintu daripada rumah kita, ada orang meninggal dan kemudian kita buat konsert. Adakah ia satu benda yang patut dan mustahak daripada kita meraihkan mereka itu yang telah meninggal dunia yang akan kembali kepada Allah? Sebenarnya saya nak sebut hari ini perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un patut kita sebut. Sebab kita sedang diuji. Banyak musibah yang berlaku pada diri kita. Bukan musibah kecil besar. Allah bagi nikmat sedangkan kita tak guna nikmat untuk jalan agama Allah. Dan yang terahmati Allah. Sebab tu hari ini baliklah kita menilai diri kita. Sebenarnya patut kita ni hari-hari ucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab musibah nikmat yang Allah berikan, tetapi kita jauh daripada Allah, semakin jauh. Satu musibah yang besar, Allah bagi nikmat, semakin hari semakin jauh kita dengan Allah. Na'udzubillah min zalik. Wallahu alam. Tuan-tuan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan sedikit perkongsian saya pada hari ini dapatlah memberi sedikit sebanyak sambungan kita pada hari itu. Hampir 2 jam kita tadabbur surah ni daripada 150 sampai 157 dan tafsir kita baca untuk selami hati kita, untuk rawat hati kita, untuk kekalkan hati kita dalam keadaan yang baik sekalipun datang perkara yang tidak baik. Wallahu a'lam. Mungkin Bodenot kita boleh tamatkan ataupun kita buka sedikit soalan kepada mereka yang ingin bertanya, insya-Allah. Ya, tadi saya nampak ada yang angkat tangan tadi. Siapa ya? Farhana ke? Ada yang nak bertanya mungkin?
Subhanallah. Tertekan. Tapi alang-alang dah terbuka ni saya tanyalah macam katalah kita diuji 10 tahun yang lalu. Kita sedih. Lepas tu alhamdulillah kita kembali pada Quran, sembahyang apa semua. Lepas tu kita nampak lah yang banyak sangat yang boleh disyukuri daripada ujian tu. Disebabkan ujian tu kita dah pandai nak jatuh tersungkur balik pada dia. Bila benda tak happy berlaku je cepat-cepat cari dia. Kita dah tahu dia lah tempat terbaik untuk minta tolong, minta tempat bergantung apa semua. Tapi 10 tahun kemudian bila teringat balik, sedih balik. Subhanallah, manusiawi kan. So maksudnya masa itulah kita disuruh cakap innalillahi wa inna ilaihi raji'un dan banyak-banyakkan bersyukur puji Allah, gitulah kan maksud apa yang Ustaz nak sampaikan hari ni. Ya, baik. Ya, saya seronok. Farhana ni bukan yang duduk kat UK tu ke? Farhana bukan duduk di UK, United Kingdom? Ya betul Ustaz, alhamdulillah. Tahu ya. Ya, saya rasa Farhana Ya. di United. Betul. UK. Ya betul. Dia adalah Masya salah Allah. satu saya. Saya tahu. Mm-mm. Dia antara yang follow saya. Lama juga. Setahun lebih dah dia follow saya. Alhamdulillah, Masya Allah. Saya ingat nama ni. Sebab kan ni masih di United Kingdom. Ya masih insyaAllah. Kadang-kadang pukul berapa? Pukul 3, 2 pagi? Pukul 1:30 pagi. 1:30 pagi. Pagi. Sebab dia 8 jam. 8 jam. Ya betul. Lepas tu saya suka sebab yalah mungkin sebab tu lah kita saya the word yang saya suka sebut kat sini, kita kena buang satu sifat bila susah cari Allah, bila senang kita lupa Allah. Hari ni kita nak baiki, bila senang kita cari Allah, bila susah pun kita cari Allah. Sebab bila kita senang kita perlu perlindungan daripada Allah, dan bila kita susah kita juga perlu kepada Allah. Sebab itu ketenangan kita sebagai seorang hamba bila sujud kepada Allah. Lepas tu walaupun Farhana berada di United Kingdom, mungkin berbeza adat, berbeza ideologi, berbeza pahaman agama, tetapi itu ujian kita untuk hidup cara beragama. Itu ujian Farhana. Sebab berada di satu negara yang bukan diisytiharkan sebagai negara beragama Islam. Maka ujian yang besar bagi Farhana adalah mengekalkan hidup beragama Islam di sana. Sebab ramai yang mereka di sana kalau tidak dapat menjaga diri, maka ujian bagi mereka itu akan menyebabkan mereka tergelincir lalu melakukan sesuatu perbuatan yang tidak baik. Lepas tu saya suka sebut kepada Farhana satu benda, ujian bagi Farhana di sana adalah hidup cara beragama. Walaupun kita mungkin mendengar azan ada, mungkin kita makannya tu tak sama, cuma ada kedai segelintir, cuma apapun hidup di mana-mana sekalipun mesti hidup dengan beragama kerana itu adalah ujian kita. InsyaAllah. Sebab tu saya tahu Farhana punya nama ni antara masyhur selalu ikut kuliah saya. Sebab tu apa yang saya sebut, mudah-mudahan Farhana dapat kekalkan hidup beragama. Itu ujian paling besar bila berada di satu negara yang tidak secara rasminya melakukan kehidupan beragama, tetapi ada Islam di sana, tapi tak seperti mana di Malaysia. Wallahualam. Betul? Betul, alhamdulillah. InsyaAllah. Yalah. Amin. Doakan mudah-mudahan Farhana diberikan kekuatan menghadapi ujian, menghidupkan cara beragama di sana. Dan begitu juga anak-anak juga terhindar daripada perbuatan-perbuatan yang tidak baik yang menyebabkan Allah murka kepada kita. Mudah-mudahan perkongsian daripada hari ini yang mendengar. Ada yang angkat tangan, silakan. Puan Nur Asmah angkat tangan. Dia ada soalan kat sini Ustaz. Silakan Puan betul. Asmah. Saya tak ada. Assalamualaikum Ustaz. Saya tak tak apa. ada suara. Tapi saya ada tulis soalan. Boleh tak baca soalan tu? Sorry. Okey, saya baca. Tak apa. Okey, boleh. Dekat sini Ustaz. Dekat sini tanyanya, Assalamualaikum Ustaz. Kalau orang yang teruji, kita nasihatkan bersabar. Ada yang marah balik kat kita tu. Kadang malas nak panjangkan kemarahannya, kita diam. Apakah yang patut kita cakap lagi Ustaz untuk dia reda bila tak boleh terima ujian tersebut? Okey, terima kasih kepada Bonda Nur Asma. Saya minta maaf, saya tak nampak ada in-call message. Tak apa. Kalau begitu, okey, baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Bila orang teruji, kita sebut sabar. Okey, baiknya ibu-ibu saya suka guna ungkapan psikologi. The word, orang yang terkena dengan orang yang berkata beza.
orang yang teruji kita sebut sabar, tak sama perasaannya dengan mereka yang menyatakan. Contoh, kita tengok orang tersebut diuji, kita kata sabar, tak sama dengan mereka yang teruji. Apa maksud saya? Maknanya kalau orang tu diuji, contoh kita pergi dekat orang yang sakit kanser, kita kata sabarlah, ini ujian Allah. Sebenarnya, la yukallifullahu nafsan illa us'aha. Allah tidak membebankan atau memberikan sesuatu melainkan kemampuan hamba-Nya. La yukallifullahu nafsan illa us'aha. Sebab itu, kalau dia faham ayat ni, insya-Allah sesuatu yang ditimpa kita sebenarnya kita mampu sebab Allah menimpakan sesuatu sebab kita mampu. Itu saja. Word yang paling bagus untuk orang yang marah terhadap sesuatu yang berlaku. Sebab kita mampu, Allah uji. Dan ujian perkara itu yang Allah Ta'ala berikan kepada kita sebab kita mampu. Sebab itu Allah beri pada kita. Tetapi bila kita sebut sabar, dia marah. Sebab mereka yang merasai teruji itu tak sama dengan mereka yang berkata tentang sabar. Sebab tu kita jangan rasa terasa dengan apa yang disebut. Sebab mereka-mereka itu sedang teruji. Mungkin mood mereka saat mereka menerima different bagi setiap orang. Tetapi kalau orang yang memahami ayat la yukallifullahu nafsan illa usaha, Allah tidak akan memberatkan kepada kita atau memberi kepada sesuatu yang luar daripada kemampuan kita. Sebab itu bila orang marah, sebutlah sesuatu bahawasanya bila kita teruji, sebenarnya Allah tahu kita boleh menghadapi ujian tersebut. Sebab tu Allah uji dengan perkara tersebut. Wallahu alam. Faham benda Norma? Faham Ustaz, faham. Alhamdulillah. Terima Mudah-mudahan kasih. terjawab sama-sama. Okey? Baik, ada satu word tadi saya ada ternampak ada satu melalukan. Dia kata apa? Sebagai manusia setiap kali ini saya perlukan bermaksud untuk menerima. Dalam waktu saya mencari Allah cuma belum kuat iman dan saya tetap terus sangka baik. Baik. Puan Bonda Ring Tata, tu saya sokong. Perlukan time. We must have time to adapt diri kita dengan ujian tu. Tapi apapun, pegang kata-kata ini la yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tak akan memberikan sesuatu atas luas batas kemampuan kita untuk perkara tersebut. Maka kalau kita teruji dengan satu benda, maknanya kita mampu melakukannya. Wallahu a'lam. Rasa macam tak puas pula nak bercakap. Tapi apakan daya, masa kita dah hampir 9.30 ya, Bonda Not. Ya, Mungkin betul Ustaz. di sini bolehlah saya awal-awalkan sikit Bonda Not. InsyaAllah akan bersama saya pada hari Jumaat. Bulan 12, minggu ketiga, minggu keempat dan kelima dalam spark pukul 8.05 minit. Setiap 8.05 minit, Pagi. iaitu dalam kitab Hidayatus Salikin. Setiap Jumaat. Untuk bulan 12 ni, Jumaat 3.45 mungkin. Okey. Pukul 8.05 minit. Daripada Bonda Ya, Ania. betul. Mungkin warkan lagi. Dia belum awalkan lagi Ustaz. Betul, mungkin belum. Tapi insyaAllah dengan saya dalam kitab Hidayatus Salikin. Karangan Imam Nawawi. Oh, okey. InsyaAllah. Kalau ia berlaku mungkin pada kelas pertama kita 15 hari bulan. Bermula 15 bulan 12 ya Ustaz ya? InsyaAllah. InsyaAllah 3-4. Okey, baik. InsyaAllah. War-war sedikit lah. Kalau siapa Maknanya yang kita kena beli buku tu kan Ustaz? buku tu saya tak pasti. Kepada yang sebab buku tu agak tebal. Memang ni agak dalam 100, kan 700 ke 1000 lebih. Berat. Okey. Tak beli pun tak apa. Kalau beli pun lebih baik. Tapi kitab kuning. Saya ada bagi kat Bonda Ania. Bonda Ania tentang warna kitab tu dan muka depan buku kitab. Mungkin jemaah yang ada dalam grup boleh diwar-warkan lah. Ya. InsyaAllah. Saya dulu. Okey, baik. Dengan itu, alhamdulillah jazakallahu khair al-fadhil Ustaz Muhammad Zukri atas kesediaan berkongsi ilmu tadabbur ya. Ayat suci Al-Quran ini dari surah Al-Baqarah ayat 197 dan terima dan lihatlah ujian itu sebagai hikmah dari sudut positif dalam memperbaiki kehidupan ini. Namun sabar yang akan mendapatkan balasan yang besar itu adalah sabar ketika datangnya musibah. Ini sabar paling teruji sangat Ustaz kan ketika datangnya musibah tu, dan semoga ini memberikan manfaat dan memberikan kefahaman bagi kita semua bagi mengambil pengajaran yang diberah padanya. Dan dengan kepada penaja dan penyumbang, terima kasih diucapkan, semoga digunakan keberkatan rezeki dan umur bagi kita semua. Dengan
ini bagi mengakhiri menutupi majlis ini, saya serahkan kepada Ustaz Muhammad Zikri untuk doa kafarah, kafaratul majlis dan surah Al-Asr. Silakan Ustaz. Subhanakallahumma wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Insyaallah jumpa lagi semua. Terima kasih Bunda. Sama-sama Ustaz. Jumpa lagi insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Sama semua.